Hai, assalamualaikum semua. Welcome back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ini mereka main game Roblox Just Infested Waters. Korang boleh tengok lah, ada jerung kat belakang tu. Itu bukan jerung, dia jadi bangkai jerung. Korang tengok, ada orang tangkap jerung tu, dia bunuh jerung tu sebab katanya ada jerung yang mengganas kawasan Manila. Benda ni bukan seperti biasa. Kalau korang tengok sama ada Imam Jaji survive atau tidak daripada sekumpulan jerung yang ada dekat pantai ni, korang tengok sampai habis. So stay tuned, jom kita main sekarang. Let's go gang. AOA Limited Launch Special. Kita ada Wave Warrior, bla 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 bla. Dan bersama dengan hari ni kita ada kenapa setelah bergerak ni? Wow, ni siapa ni? Dari kita ada jerung kat sini. Korang tengok lah, inilah dia spesies jerung yang tengah mengganas. Korang tengok muka dia pun. Weh, weh, dia makan sampah tu. Yo, dah mati ke? Yo, dia dah. Oi, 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 oi. Kau Aris, Aris, tidak. Dia kecai badan Aris tu. Korang boleh tengok lah, jerung Hero Hunter sekarang ni dia berpusing-pusing. Sampaikan Aris punya badan tu hancur. Dia makan siapa pula tu hero ni? Yo, memang mengganas. Tapi tak apa, kita exit dulu. Korang dah nampak. Ya, yeah, dia punya grafik dia memang lawa geng. Serius, memang tak tipu. Dia nampak macam seakan-akan game. Dia apa yang jerung satu lagi tu? Tak ingat dah. Tapi tak apalah, jom kita tengok dulu dekat sini. Tak ada shop. Yelah, dadi-dadi. Open shop shop. Woo, dekat sini juga Imam boleh beli jerung geng. Yo, setiap jerung tu akan ada kuasa yang berbeza lah. Ability yang berbeza geng. Treasure, tiger shark. Kita ada goblin shark. Korang boleh tengok muka dia. Sheesh. Dan basic jerung kita ada mako lah. Mako ni kalau korang tengok dia punya speed pun boleh tahan juga tau. Okay. Dan dekat sini kita ada boat. Kita ada weapon. Yo. Sabar-sabar. Iman tak nak pakai robux. Iman sabar dulu dekat sini. Kita ada beberapa item kita boleh pakai. Repair kit, air canister. Kita ada boost juga dekat sini. Jaws token. Become Jaws the next time you are chosen to play as the shark. Increase your chance of being selected as the shark in the next round. Okay. Iman rasa Iman nak beli cukup yang dulu. Jaws token, just beli dulu. Mana tahu kok nak guna nanti kan. Dekat sini kita ada game pass dia, flippers, oxygen tank, dan kita ada sauna. Dekat sini lah yang Emma kata bangkai jerung tu, korang tengok. Okay, tak gambar, tak gambar, tak gambar tu. Kecepak, kecepu. Tengok muka, berapa besar tu mulut dia ni. Boleh masuk kepala kau anak, gambar buntar. Cuba tengok, cuba tengok. Kok boleh masuk kepala korang ke? Boleh tahan besar juga jerungnya. Ini kalau ngap korang, Iman tak tahulah. Iman tak nak selamatkan korang. Iman nak... Yang Iman tahu, Iman selamat. Korang kalau nak... korang pandai-pandai dah selamatkan diri sendiri ya. So, mari kita main sekarang. Bukannya seram sangat pun. Mari kita gerak sekarang. Selecting the shark. Eh, bukan tadi dah ada shark. Kan ada dua shark ke kali ni? Niko acap jadi shark pula. Okey, okey. Korang boleh tengok betapa lajunya jerung dekat belakang tu tengah mengganas, geng. Okay, sekarang apa pun. Hey, big baby. Come on. Come on, big baby. Come on. Mari. Mari. Tapi itulah, kepala big baby ni besar sangat, geng. Iman nak campak Iman punya weapon ni pun. Alahai. Risau lah. Tengok dekat sekitar. Iman nampak, Iman nampak, Iman nampak, Iman nampak. Dan jerang, big baby. Big baby, laju, man. Yo. Okay, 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 okay. Ah, campak dekat dia, campak dekat dia. Ada dua ekor jerung sekarang ni, geng. Ada dua ekor jerung dekat sekarang ni. Big baby, paling. Big baby ada pistol. Big baby, cepat. Big baby, paling. Baby, tembak! Tembak! Wow, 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 wow! Jerung tengah mengganas, Big Baby! Ah! Big Baby! Save for your life! Big Baby dah mati, geng! Yo! Big Baby dah kena ngap! Cepat, alamak! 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 Tidak! Tolong, siapa-siapa! Renang, gimana ada oksigen, geng? Gimana ada oksigen? Gimana tak boleh? Okey. Okey. Pinjam bot, pinjam bot, pinjam bot. Siapa-siapa? Iman ada dekat sini, pinjam bot. Tolong. Atau human tolong. Atau weh, jerung dekat belakang Iman. Jerung dekat belakang Iman. Yo, yo. Dia main dekat bawah ni je. Yo, jap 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 pinjam Nico. Nico. Wah, besarnya bot ni. Yo, yo sikit lagi nak kena Iman. Weh, sabar, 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 sabar. Bagi balai dulu, bagi balai dulu. Okay, gerak, wait. Bang! Iman. Ah, tolong. Tolong. Siapa-siapa. Yikes. Ah, mati, geng. Ah, it's okay. Iman rasa Iman baru dapat. Iman baru unlock weapon baru, pistol. Kita boleh play lagi ke? Oh. Dalam ni sebenarnya, walaupun korang dah mati, korang still boleh main lah, okay? Korang still boleh revive. Sheesh. Okay.
Mari kita tengok, ada dua ekor jorong lagi dekat sini. Kita ada Aris dan juga Gama Bunta, geng. Tak apa, tak apa. Sekarang ni berada weapon baru, geng. New weapon. Okay. Menempak. Gama Bunta, geng, bawah tu. Yo. Come on, come on. Nak. Op, iman tembak. Yes. Yo. Weh, iman tak boleh buat apa-apa, geng. Serius iman cakap. Mati dah, geng. Task complete. Iman tak tahu lah apa yang complete tu, geng. It's okay, right. Jom kita masuk lobby sekejap. Reward already. Okay, kita ambil dulu reward ni. And Iman tak nak spectate lagi. Iman kena makan dengan kejam, geng. Serius, Iman tak tipu. Okay, Iman nak tengok dekat shop sekejap apa yang Iman boleh beli. Since Iman ada 165 gigi emas jerung. Kita ada crate dekat sini. 2000 crate nak buka. What the open premium boat crate dekat sini. Kalau kita nak beli gigi dekat sini, agak mahal, geng, sebenarnya. Untuk 240 robak, saya bilang why not. Dengan harga 240 robak, Iman akan dapat 1250 gigi emas jerung. So, Iman nak tengok sekejap apa yang Iman boleh beli dengan gigi emas jerung ni. Open shop. Iman boleh beli jerung semestinya. Alright. Play to unlock. Okay, Iman masih lock lagi hammerhead ni. Dan Iman rasa Iman nak beli boat kot, geng. Boat Iman yang paling lemah sekali. Okay, kita ada fat cherry, kita ada orca, kita ada watercraft. Wow, weapon pun not bad juga tau. Okay, sekejap. Bagi Iman tengok apa yang paling berbaloi untuk Iman beli dekat sini, geng. Rifle, shotgun. Iman kalau tembak jerung-jerung tu semua. Okay, Iman rasa Iman nak beli lagi another 100 robux. So that Iman dapat 500 gigi emas dan Iman nak beli weapon. Okay, Iman nak beli ni, geng. Korang tunggu sekejap. Iman nak dapatkan shotgun sekarang ni. Yes. Siapa nak bagi Iman sekarang ni? Nak kata kitty bukan kitty jerung. Korang boleh tengok tak betapa chaosnya dekat depan tu, geng. Betapa chaosnya dengan kemusnahan bot lah apa semua. Okay, ni kuacap. Oh, ni kuacap. Iman tak perasan jerung. Yo, ni kuacap. Tumpah. Hero. Bentar. Terbalik botnya hero. Bot hero terbalik, geng. Oh my. Someone help me. Iman tergelam. Iman dah bukan setakat tergelam. Iman terbenam masuk. Terbenam terus, geng. Meninggoy. It's okay, it's alright. Iman rasa bot Iman ni lemah sangat, geng. Okay. Ada dua ekor jerung sekarang ni tau. Yang jadi jerung sekarang hero dan juga Akak Icha kot. Okay. Steady. Kalau nampak, kita terus serang. Iman ada shotgun tau. I got shotgun right now. Jerung ni sampai jadi jerung sekarang. Ready? Okay. Yo. Iman nampak dia dekat bawah ni. Okay. Sabar semua. Ini kita ada apa ni dekat sini? What's this? Okay, Iman nampak. Korang boleh dengar. Jerung tengah mengganas dekat sebelah sana. Dia tengah tangkap Gama Bunta tu. Wow. Apa ni? Nanti. Oh, game start. Okay. Oh, Iman jerung lah. Lah, tadi tu tengah intermission game. Alright, never mind. Iman jadi jerung sekarang ni. Laju, Mat. Iman nak makan semua, geng. Iman nak makan semua yang ada. Kita dapat baby dekat sini. Iman nampak ada big baby. Iman kejar dia punya boat sekejap. Yes. Mana big baby? Dah kena rangai. Ngap. Disebabkan dia punya kepala besar, dia jadi senang target, geng. Okay, so Iman nak cari mangsa lain pula. Kita tenggelam dulu kat bawah ni. Dan Iman nak serang dari bawah terus ke atas, geng. Barulah unpredictable sikit. Op. Diorang nak cuba serang Iman. Siapa yang makan ni? Yes, kena makan dah. Ngap. Jom, Iman nak bawa dia ke dasar laut. Berkecah, geng, badan. Sakit. Jom, Iman nak habis dah. Yo, macam mana diorang bertembak Iman? Iman dekat bawah kot. Macam mana diorang setiap nampak Iman, geng? Sakit. Pakai Q sekejap. Ada manusia, geng, Iman nampak. Ada manusia dekat atas ni. Ada Messi. Messi ni. Yes. Dah, Iman mati. Aduh, cepat sangat jerung ni mati, geng. Iman rasa mungkin Iman nak kena upgrade kot untuk beli jerung yang lagi kuat, geng. Tapi sekejap, geng, kita ada apa ni? Mako. Okay.
Okay, disebabkan bermain tadi, it's okay, it's alright. Tapi sekejap, ability 2 ni apa, geng? Oh, Imam boleh umpan jerung tu, geng. Okay, menampak. Okay, come on, mati dia. Mati cepat, reload ni. Yo, banyak jerung dekat sini, Iman. Ah, tenggelam. Come on. Weh. Banyak macam jerung tu. Billy meletak darah dekat tengah tu. Korang boleh tengok sendirilah. Ini apa putih beliau dekat bawah ni? Yo! Dekat bawah laut ni pun ada putih beliau juga. Tornado. Sabar. Mereka tembak. Come on! Ow! Reload! Ah, mati! Yes! Finally! Sheesh! Sikit lagi, geng. Okay. Ada jerung lagi tak dekat bawah ni? Okay, hero. Yo, Wafi pakai hat, Wafi. Macam mana dia boleh terbang, geng? This is not fair, you know, Wafi. Serius lah, Wafi. Mari kita berenang dulu sekejap. Iman nampak, Iman rasa macam ada seekor lagi jerung kat sini. Ada seekor lagi jerung, nyawa dia pun dah tak banyak sangat. Okay. Hero, bentar, hero. Okay. Tapi yang ini boat ni untuk seorang je, hero. Tak boleh tampung untuk dua orang ni. Bahaya ni, hero. Bergerak-gerak ni lah. Tak boleh. Apa kata kita pergi dekat pulau tu. Apalah Wafi ni pakai hack. Macam mana dia boleh terbang ke? Gimana pun tak tahulah, geng. Tapi yang pasti dia terbang. Korang tengok. What's that, man? Hey, Wafi. Yo, turun. Wafi, kemana Wafi? Yeah. Main secara adil lah, Wafi. Okay. Nasib baik kita boleh pergi dekat... Bukanlah pulau. I mean, ada batu-batu dekat sini. Woo. We are safe now, geng. Kita safe sekarang, jangan risau. Tapi sekejap, gimana umpan jerung dekat sini, eh? Gimana umpan jerung dekat sini? Yes. Campak dahar dekat sini. Big baby, yo! Big. Tunggu, big baby. Ramai. Wey, jerung dekat sini, wey! Wey, macam mana jerung dekat sini? Tiba-tiba! Tolong! Iman kena tangkap! Dalam banyak-banyak manusia dekat situ. Kenapa Iman nak kena? Oh, okeylah. Iman rasa Iman dah boleh unlock kot beberapa weapon dekat sini. Iman tak sure. Sebab Iman mati, geng. Exit spectator sekejap. Dendam dah. Macam mana jerung tu boleh ada dekat situ? Sebab tadi memanglah kita orang tumpahkan darah tu. Tapi tak nampak pula kelibat jerung dekat situ. Tiba-tiba dia muncul, geng. Waktu yang kita tak expect dia akan datang, geng. Okay? So, what happen? Okay, kenapa saya tak boleh beli dekat sini? Boost, game pass, oksigen tank ni macam menarik tau, geng. Let players swim faster when knock off their boat. Allows you to hold your breath underwater for longer. Beli cage, macam mana nak beli cage? Iman tak nampak dekat sini nak beli cage macam mana, geng. Ada cage dekat sini. Ada cage ke? Takpelah, kita masuk satu lagi round. Mana aku dulu? Oh, tak. Nak aku yang ini ke? Oh, sekejap. What happen? Kita boleh dapat premium shark skin rate. Tapi yang ni skin je, tak nak lah. Ni kita ada. Ni skin je, geng. Tak boleh merasa macam tak berbaloi pula sebenarnya. Okay, sekejap. Tak ada ni, bagi man play sekejap. And weapon ni mana ambil yang crossbow. Okay, yang shark cage ni 1000, mat. Dia punya harga dia mahal juga tau. Okay, tak apa. Iman just ready je, geng. Come on. Iman dah ada crossbow sekarang ni. Iman nampak ada jerung dekat belakang. Okay. Nak reload. Sabar. Alright. Go. No. Kenapa Iman lompat? Iman tentukan lompat. Tidak. Tolong. Someone. No. Oof. I'm dead, geng. I'm dead. Mungkin disebabkan Iman punya tak cukup power kot, okay? Tak cukup power. Play to unlock. Macam mana nak unlock yang ni, ya? How? Kat boat pula. Weapon ni Iman dah pakai, tapi takpelah. Kita hold dulu sekejap. Kita ada ni tau, shark cage. Nampak macam menarik tau, shark cage ni. Harga dia berapa robux ni? Kita beli je lah dengan harga 50 robux. Sebenarnya sebab Iman nak beli yang shark cage punya punya weapon tu. Okay, dekat sini shop. Alright, kita beli yang shark cage punya. Let's go. Kita main, geng. Kita main, let's go. Alright, Iman ada shark cage sekarang ni. Mana dia? Where are you? Kita letak ajak perangkat dekat sini. Yes, biar ada darah-darah sikit. Okay, come on.
Ke belakang. Nanti kita akan nampak kelibat jerung tu kan. Sabar. Korang akan nampak sendiri kelibat jerung tu. Oh, mana dia? Ada 3 ekor jerung kan sekarang ni eh, yang tengah serang kawasan kita ni. Ada 3 ekor jerung yang sedang mengganas, yang dahagikan darah daging manusia. Mendengar. Ada jerung. Come on, man. Ah, wait, yo. Ah, ada sangka. Ah, man sini. Ah, ada 2 ekor jerung. Mana cireng? 2 ekor jerung sekaligus serang Iman. Sangka yang macam tu pun belum tentu dapat protect Iman, geng. Korang tengoklah keadaan sangka tu macam mana eh. Sheesh. Kita play lagi sekali. Iman rasa appearance. Ah, debut lain lah. Okey, Iman dah debut ni. Okay, sekejap. Iman nak cari kawan-kawan Iman lain. Come on, gang. Ni siapa ni? Nak tumpang ke Ultimate Z? Ultimate Z nak naik ke? Ultimate Z tak nak naik. Iman nampak okey, hero hunter ada dekat sini. Okey, kita kena teruskan bergerak. Tak boleh stay. Iman nampak ada jerung kat belakang. Hero, ada jerung kat belakang, hero. Awak akan jadi saya punya sharp shooter dekat belakang, hero eh. Okay, sabar. Gimana nampak Big Baby ada dekat kawasan kita? Big Baby, are you okay, Big Baby? Status. Bot awak pun dah menyengit macam tu. Alright tu. Siapa yang... Ada jerung dekat belakang. Big Baby, jerung tengah kejar awak tu, Big Baby. Tidak, Big Baby. No. Wow. Ada jerung dekat belakang Iman. Macam mana tinggal separuh je buat Iman. As dan... What? Okay. Ada jerung besar ke? Tak ada kan? Oh, ada hammer headshot, geng. Ada yang dah unlock hammer headshot. Yo. Lagi besar. Lagi ganas. Lagi agresif. Itu kalau kena ngap tu, auto meninggoy. Iman nampak ada jerung kat bawah ni. Meskipun jerung Iman dia dah tinggal separuh macam ni, tapi masih lagi steady. Still good. Saya masih lagi rasa confident dengan bot saya. Wega. Ayuh. Jerung mengganas. Dia melompat, geng. Mana dia? Jerung ganas dekat belakang tu. Korang tengok tak tu? Okay, sabar. Kita reverse. Dia pun punya reverse apa ni? Okay. Dah nak mati dah jerung tu. Okay. Kita terus sekejap. Sabar. Tak selamat. Bot ni tak selamat, geng. Dah tak selamat. Nat. Okay, Iman nak campak ni eh. Kita campak dulu ni. Ow! Yo! Hebat esok! Okay. Jat. Oh. Ada ni. Come on. Korang nampak tu? Ada hammer head shark. Mana dia hilang dah? As long Iman selamat dekat sangka ni. Okay, diorang tak nampak Iman kan? Nasib baik ada shark cage ni, geng. Tapi sekejap, Iman boleh tahan berapa lama dekat sini. Takif, are you okay, Takif? Jom, kita naik balik. Bahaya kalau kita stay dekat bawah ni lama-lama, geng. Come on. Takif, cepat. Suspense. Sebab kalau jumpa hammerhead shark tu memang kuat, geng. Serius, dia punya size dia 2 kali ganda lagi besar. Iman dah kata dah. Takif, go. Takif, dua dia makan 2 orang sekaligus. Yo, memang betul-betul tengah ganas, tahu tak? Okay. It's alright. I'm still good. Dan dia still good juga. Awak nampak tak apa yang awak drive tu? Dia nampak. Iman tak rasa dia nampak pun dia drive kat mana. Dia bukanlah drive. Dia kenalikan boat dekat mana, Iman tak tahulah. It's okay. Jom kita exit dulu. Iman nak collect dulu reward Iman ada dekat sini. Damn. Jerung tu Iman betul-betul mengganas, geng. Memang betul-betul mengganas kan dekat sini. Tak ada code. Kita ada... And kita boleh subscribe lah sebenarnya. Subscribe monthly. Seriously. Roblox sekarang dah ada subscription dalam setiap game tu eh. Sheesh. Iman tak boleh nak... Iman tak boleh nak jadi jerung ke? I want to become the jerung, man. Okay, use this one. Okay. Become Jaws the next time you choose to play. Okay. Adakah saya dah jadi jerung? Saya tak sure. Okay, ni kita pun sekejap. Alright, Iman ready. And Iman still tak jadi jerung, geng. Sabar. Nanti pun sekejap. Dekat sini baru ada seekor jerung je. Iman nak umpan sekejap. Kita tak pergi mana pun. Baby. Stay. Tak darah dulu. Siapa ada? Tak ada eh? Sebab kita nak umpan dia, geng. Kita nak umpan dia. Sabar. Kali ni kita fight dia betul-betul. Kita tak lari dah. Yes. Letak darah banyak-banyak, geng. Yes. Okay, ready.
Yo! Tiba-tiba je. Okay, come on. Okay, mana dia? Mana dia? Di mana kat sini? Come here you. Big boy. Dia makan baby. Oh. Sorry baby. Dia makan baby gang. Yo, dua ekor sekaligus serang Iman. Memang serius. Kalau korang boleh survive dua ekor jerung yang serang korang serentak, Iman memang sedut dekat korang. Tapi yang ini memang impossible lah. Mustahil. Sheesh. Ah, stress. Very, very not good eh. Bapak kata brother KK. Yup, very, very not good. Fail successfully. Kita gagal dengan jayanya. Aduh. Bila Iman nak jadi jerung ni? Bila Iman boleh jadi jerung sekarang ni? Ya, random kena tunggu. Faham? Please, saya nak jadi jerung. Please. Kenapa Ali? Why Ali? Why not me? Boot masa nak kena tukar baru tak boot? Boot ni memang tak guna lah boot ni. Tapi memang tak ada duit dah, geng. Baby, jom naik Iman, baby. Come on, baby. Naik Iman. Come on. Jom. Yang ini awak drive, baby. Awak drive. Awak drive lah. Awak kendalikan boat ni. Aris, come on, Aris. Kita... Whoa. Aris, too close, man. This is sus, man. Whoa. Tengok sana lah, Aris. Kenapa tengok Iman? Nak memburu jerung tau. Ini apa? Ingat apa? Berjalan-jalan di tepi pantai. Okay, ready. Come on, jerung. Ada jerung kat belakang. Weh, hammer headshot. Jom. Kita buru dia, geng. Hammer headshot kat belakang, geng. Wafi, apa ni Wafi? Janganlah pakai head terbang, Wafi. Oh, ada jerung dekat bawah kita, geng. Okay, hammer headshot. Go. Yo! Jangan lompat lagi. Biarkan dia makan. Yo, mati dah. Yo, mission accomplished. Kita dah bunuh dah hammer headshot tu. Tapi kita punya boat memang hancur habis lah kalau korang tengok dekat sini kan. Memang tak nampak macam boat dah. Sheesh. Oh, Iman nampak ada jerung. Iman nampak ada jerung kat bawah. Ada jerung kat bawah, geng. Come on, sangka. I'm safe now. Mana dia? Itu pun awak, ya. Nak lari mana, ya. Kenapa yang pakai yang... sedangkan yang boleh pakai... Nak mati dah. Yes! Berjaya pun bunuh seekor jerung, geng. Suspense sebenarnya. Okay, macam mana nak naik sekarang ni? Okay dah, jom. Kat sini ada trofi mendamik tak? Boleh claim tak? Okay, kita claim sekejap. Sekejap. Saya terampak apa sekarang ni? Iman kena serang dengan hammer headshot ke? Yum! Memang meninggoy lah. Kalau kena serang dengan hammer headshot, korang... Pasrahkan jiwa dan raga korang sekejap. Pergi dekat lobby balik. Iman rasa macam nak ni lah. Nak tukar weapon lah. Kenapa pakai weapon ni? Iman ada shotgun kot. Iman patut pakai ni dari tadi tau. Mana dia? Repeat lagi sekali jerung. Come on, Iman ada shotgun. Iman ada salah pilih weapon, geng. Iman salah pilih weapon. Tapi sekejap, kenapa dia ada bersinar kat sini? Ada item dekat bawah ni. Ada item rupanya bawah ni. Kita berenang sekejap. Boleh ambil. Yes. Iman rasa yang tu coin kot. Iman dengar something. Lagu jerung dah keluar, geng. Bete Iman naik cepat. Oh my god. Iman mati. Iman tak nampak pun. Tapi korang dah tengok sendirilah. Iman punya percentage ada jerung tu. Iman rasa sekali cukup nak menjadi jerung. Lepas tu Iman mati, geng. Tapi tak apalah, kalau korang nak main game ni, link game yang tinggal dekat description. Korang boleh main dengan kawan-kawan korang lah. Yang nampak macam Shark Bite punya style. Tapi dia punya grafik dia pun tak tipu. Memang nampak nice gila, geng. Grafik tune. Pemilihan ada banyak option jerung yang korang boleh pilih. Boat pun ada banyak. Weapon pun ada banyak. And banyak juga ability yang korang boleh pakai dekat dalam game ni lah. Untuk jadikan lagi menarik game. Mana guys, seperti biasa sebelum kita mulakan. Dah habis dah, geng. So, bila pun awak end, jangan lupa tinggal like, share dan juga subscribe dulu untuk video. Assalamualaikum. Game on. Semua-semua. Ciao. Jerung.